sorry eh kita so punya timer dah habis sebab ada 15 minit tu ok so nanti bila awak lukis Chromosome, um, nanti kena ajar Bila nak lukis chromosome, awak jangan lukis atas bawah salah eh sedah so, so dah pakar tak apa cause I know that walaupun saya so lukis macam ni dia adalah kiri dia adalah kanan so awak kena lukis satu kiri sebab ini adalah dia kira satu kopi DNA And then awak kena lukis another one di belah kanan. Ini adalah another copy DNA. Ini di kita ni kita katakan kromatik Ini adalah sister kromatik Sebab nanti dia akan split kiri dan kanan That's why I minta you lukis Kiri dan juga kanan Okay, jangan lukis atas bawah sebab nanti awak confused Okay, um, saya so ada uh, student eh last year, <coughs> last sem, Bila only after I kata lukis kiri lukis kanan lah Baru dia nampak, oh macam itu rupanya sel uh, akan divide Sama ini diingatkan Bila dia lukis atas Dan luk dia lukis bawah Apa yang berlaku ialah bila sel tu tarik, dia macam tarik. Macam mana dia nak split ni? Memanglah awak, dia tersalah lah sebab basically dia ingatkan macam ni split, lepas tu dia gabung. Tidak eh. Dia basically satu kiri, ni ada satu entiti, satu ke ka, kanan. Sel akan attach dan sel akan, sel akan tarik lah. Okay. Pisahlah dia kiri dan kanan. Okay, that's why eh. Nanti saya akan uh, explain lebih lanjut pasal kromosom sini. But overall, ini adalah uh, ini adalah kromatin, ini adalah DNA after that uh, the DNA tadi dia akan coil in dia akan coil dengan the histone protein membentuk satu untaian benang yang sangat-sangat halus yang memang tak akan nampak ini dipanggil kromatin kromatin akan compact compact compact, compact, compact ketika cell division dia akan become kromosom inilah dia kromosom ah ha, ini yang saya nak tunjuk satu kiri satu uh, kanan maksudnya inilah dia akan ada satu short arm satu long arm ini kita kira kiri ini kita kira kanan eh ini adalah satu kromatid ini adalah satu kromatin. Okay. Ni whole structure kita panggil chromosomes. Macam mana awak nak faham kromatin and chromosomes? Basically awak ingat, awak anggaplah ini scarf ini, ini adalah kromosom. Dan setiap talian-talian itu, talian benang itu, itu adalah kromatin. Kromatin ini dia akan compress and ikat will be uh, compacted membentuk kromosom yang sangat visible. Ini senang awak, let's awak letak ni daripada jauh punya susah awak nak nampak this uh, benang ni berbanding awak awak letak dengan jarak yang sama daripada jauh awak boleh nampak kromosom sebab it is very visible because it is very compact lah Okay? dalam badan in human we have 23 pairs of chromosome bila kata pasang maksudnya satu daripada mak satu daripada ayah ini adalah the one yang tak uh, dia tak undergo DNA replication lagi. Dia belum masuk S phase lagi, okey. Awak boleh nampak eh ini adalah satu daripada father, satu daripada mother. Ini father, ini mother. Dan awak boleh nampak dalam setiap kromosom itu, kromosom 1 dengan kromosom 4 uh, Beza. Mereka ini sangat berbeza. Ya? Walaupun lebih kurang sama 1, 2, 3 ni Ini dikira large chromosome. Tetapi mereka ini sangat-sangat berbeza Contohnya adalah position of centromere. Kalau chromosome 1 ni tengah Awak boleh nampak chromosome 2 ni dia dekat atas sikit Okay. Chromosome 3 ni pun makin atas lagi. Okay. Dia berbeza dari segi size Awak boleh nampak differences in size, differences in length, kepanjangan okay let's account the satu lagi panjang daripada kromosom 10 and the position of centromere sekiranya kromosom itu sama okay, dia sama sama tinggi sama uh, besar sama centromere dia dipanggil homologous kromosom ini sama daripada father ni ini uh, satu kopi daripada father sama dengan satu kopi daripada mother awak boleh nampak eh memang sama bila kita stain bila kita uh, Colour kan pun awak boleh nampak band hitam dia ben putih dia sama bertentang okey berbanding dengan uh, kromosom 2 ni banyak hitam kan yang ni banyak putih memang berbeza kromosom 1 kromosom 2 tapi kalau dia sama kita panggil dia homologous kromosom okey tetapi nanti awak boleh nampak eh bila cell division okey dia akan uh, dia akan uh, photocopied copy dia sebelah sini ini pun akan uh, copy lagi satu. So dah akan jadi dua rama-rama. Yang ni kita akan go into more detail later. But overall human has 23 pairs of chromosome. Uh, in total kita ada 23 darab 2 kita ada 46 chromosome in total. Di mana Okay, dalam 23 pair itu 22 pair 1 sampai 22 ini adalah autosome. Kita panggil autosome. Last pair itu, itulah yang panggil sex kromosom yang akan menentukan jantina. In this case, XY ini adalah lelaki. Okay. Kenapa dia lelaki? Sebab dia ada Y ini. Ini kromosom Y ini, uh, kromosom yang cacat. Okay. Uh, lelaki ini pendek. Sebab kromosom Y itu dia pendek. Tetapi, dialah yang memberi ciri-ciri ketidaksempurnaan kepada lelaki. Cewa feminis. <laughs> Kromosom X itu sangat besar eh? Perempuan itu lebih hebat daripada lelaki That's why kromosom X itu lebih besar Berkaitan dia daripada kromosom Y Tetapi inilah ciri lelaki eh? Tidak sempurna eh. Sekian terima kasih <laughs> But overall you have to know that kita ada 46 kromosom 44 ini adalah autosom Lagi dua, lagi dua kromosom itu, itu adalah sex kromosom Yang ini kita akan belajar lebih lanjut dalam chapter 7 But please you have to know about this dan again we look at the structure of chromosome ini adalah single chromosome ini yang setunjuk ini adalah single chromosome maksudnya ini adalah daripada father ini adalah mana-mana so bila kata single chromosome kita view dekat this one saja now let's say lah kita ambil chromosome satu ni kita bawa ke sebelah yang daripada father tadi inilah dia rupanya okay, ini chromosome satu daripada father sebelum so, divide apa berlaku ialah dia akan undergo dna replication DNA replication menghasilkan duplicated chromosomes. Kalau ini kiri, after that dia akan DNA akan replicate okay, membentuk satu uh, another sister chromatid yang ini dipanggil sister chromatid sebab dia sama dan this whole structure inilah dia yang dipanggil kromosom. Ini pun kromosom, ini cuma dipanggil duplicated chromosome. Tetapi dua-dua ini adalah kromosom. Dan awak boleh nampak dekat tengah ini di ruangan tengah ini sangat mampat yang dipanggil sentromier dan atas sentromier akan ada satu protein yang dipanggil kinetokor protein. Kinetokor ini memang hanya berada dekat sentromier. Dia tidak ada dekat sini, tidak. Dia betul-betul berada di tengah which is dekat sentromier, Okay. But again eh, ingat konsep sebelum cell division daripada single kromosom dia akan duplicate membentuk di bentuk rama-rama. Maksudnya sekarang kalau ini daripada father, dia akan bentuk father rama-rama. Kalau kromosom lagi satu, kalau kromosom lagi satu yang daripada mother pun, dia juga akan uh, duplicate membentuk second rama-rama. Jangan tiru cara selukisnya ini sudah pakar. Tetapi awak boleh nampak dua-dua ini adalah still kromosom satu. Dua-dua ini adalah homologous kromosom. Dia sama. Sama panjang, sama tinggi, same length, same level of centromere. Okey, itu adalah ciri-ciri sekiranya kromosom itu sama ataupun tidak. Okey, ini konsep yang kita akan go into more detail later. But overall, ini adalah structure. Kromosom, kromatid adalah one of the two identical half of the duplicated kromosom. Centromere adalah middle region of the chromosomes dan uh, sister chromatid adalah hasil daripada DNA replication tadi. Daripada satu inilah diri dia tetapi now dia dah ada kembar. Itu adalah sister chromatid. Dan kinetochore adalah specialized protein located on centromere. Di mana nanti dalam cell division tempat di mana microtubule which is a protein dia akan bind dekat. Situlah kita akan go into more detail dalam in the next part of our lecture iaitu mitosis. Now, kita dah tengok eh. I have explained to you apa itu kromatin, apa itu kromosom yang tu memang tidak ada dalam silibus cuma sesentuh supaya awak boleh tahu kenapa bentuk rama-rama kenapa kejap dia nampak bawah mikroskop ha, yang ni saya nak cerita Okay, saya so cerita awal dulu supaya awak tahu kromatin, kromosom dan uh, macam mana daripada single kromosom dia boleh duplicated alright, first bila kita dah tahu pasal kromosom, now kita nak cerita pasal cell division, okay? which is mitosis. Mitosis ini berlaku di dalam somatic ke sex cell, dalam somatic cell, mitosis. Awak ingat somatic. Awak ingat MT. Ni, awak ingat perkataan M dengan T. Oh, somatic MT, mitosis, mitosis. Okey. Senang ke susah biologi ni? Tak susah eh. Awak ingat satu perkataan, awak relate M dengan T. Oh, my mitosis. Alright. It is a type of nuclear division yang akan menghasilkan dua daughter cell. Dua eh, bukan empat keempat tu adalah meiosis. Dua daughter cell that have the same number of chromosome as the parent cell. Kalau parent cell ini, awak tengok eh, kalau parent cell ini dia ada satu, dua, tiga, empat. Ada empat kromosom, dua end diploid. Dia ada dua, dua end sama empat. After that, eventually awak tengok dekat daughter cell dia masih ada empat kromosom. Uh, Macam mana nak tengok awak bilang dia punya sentromia? Satu, dua, tiga, empat. Satu, dua, tiga, empat. Maksudnya, this cell pun dua end sama empat this dot another dua dot cell pun dua n sama kan empat eh. sama eh dia punya kromosom sama dengan parent cell dia okey macam mana boleh sama disebabkan adanya DNA replication ini kalau awak tengok eh ini adalah single kromosom tetapi sebelum DNA replicate sebelum uh, dia undergo cell division DNA akan replicate dalam S phase of interface. Dia akan daripada satu arm from single kromosom ni tiba-tiba now dia ada Pasangan dia iaitu sister chromatid. Ini adalah chromatid tiba-tiba habis saja DNA replication in S phase ia akan ada sister chromatid. Membentuk kromosom duplicated kromosom yang bentuk rama-rama ini. Rama-rama ini, satu satu uh, belah ini akan bagi ke sel uh, daughter cell yang ni. Satu belah lagi dia akan bagi pada daughter cell yang seterusnya. lah. It will give, it will divide separate equally the number of chromosomes. That's why the number of The number of uh, chromosome is equal in both daughter cell due to the DNA replication, okay? That occurs before cell division, okay? Ini cell division, okay? Ini adalah dalam S phase. Okay? So, eh, ini dalam S phase, ini in general dalam a uh, uh, interface lah. Now, remember eh as I said eh, kenapa awak kena ingat eh sebelum cell divides, it will always replicates its DNA first sebab kalau dia tak uh, bahagi 2 uh, kalau dia tak bahagi 2 apa berlaku nanti daughter cell itu akan dapat separuh saja kromosom kita tak nak. sebab ini adalah somatic cell so basically what happen is that dalam uh, in uh, sebelum in S phase DNA akan replication akan adanya uh, DNA replication allow the DNA the chromosome to be duplicated daripada single kromosom ini now they become ada this sister chromatid akan ada dua pasang duplicated chromosomes after that one half satu chromatid akan pergi ke this one daughter cell satu chromatid akan pergi ke another uh, daughter cell menghasilkan dua daughter cell yang sama kromosom dengan dia punya parent Okay in s phase of interphase ini soalan yang sangat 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 famous dalam exam dalam UPS pun dia akan always tanya when does dna replication will occur in which cells cycle does the uh, DNA replication will occurs awak kena jawab penuh S phase of interface S phase saja sekarang kan dalam satu tahun itu dia tak terima sebab S phase tu dalam phase mana dalam interface okay you have to know this okay mari kita start dengan uh, um, prophase bila sel tadi dia dah divide okay ini adalah dalam M phase eh tadi kita dah discuss eh sel dah membesar dan sebagainya we have discuss All of this dalam uh, interface. Now kita dah discuss ni kita tak nak tengok dah Cuma fokus dia adalah now kita dah ada dua They are, We have duplicated the chromosome We have replicated the DNA Now kita nak cerita pasal M-phase Which is my mitosis Mitosis as I said ada empat fasa This one eh ada empat fasa Prophase, uh, metaphase, anaphase and telophase Kita akan start dengan uh, prophase Okay Ketika prophase, what happen is that eh, we have know that the centrosome tadi dekat dalam G2 phase dia dah duplicate daripada satu daripada satu centrosome dia dah become dua centrosome. Centrosome ini dia akan pergi berpisah satu pergi ke satu kutub. Another one will go to to the opposite pole. If let's say kiri, this one akan pergi kanan. But bukan kiri kanan eh, you have to use the opposite poles. Perkataan pole kutub ini, alright? Dan apa function centrosome? Centrosome ini adalah satu organel di mana dia akan menghasilkan, this what we call microtubule. This protein kita panggil microtubule. But in cell division, kita panggil mitotic spindle. Okay, microtubule tu adalah protein yang general. Tetapi in cell division, we call it mitotic spindle. Tetapi dia adalah samalah. Okay. Apa itu microtubule? Dia adalah protein yang panjang-panjang. Dia kabel. Dia basically dia memang kabel. Ibaratnya dalam kabel yang ditembak macam pistol ni, dia tembak pang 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 atas bawah kiri kanan semua semua dekat seluruh arah. Okay. Cuma uh, peluru peluru pistol itu dia bertali. Itulah sebiji rupa macam uh, mitotic spindle itu. Lepas itu bila mitotic spindle ini ditembak, okay, kenapa? Sebab mitotic spindle ini dia kena attach dekat kromosom. Tetapi the first thing is that what happen is disebabkan rupa dia, mitotic spindle ni dia macam tembak general uh, secara random, dia membentuk this what we call uh, bentuk dia macam bintang. That's why namanya juga dikenali sebagai aster microtubule, okay? Yang ini ini adalah aster microtubule sebab dia macam bintang. okay? Kemudian, itu adalah microtubule. Now, kita nak tengok pula the one yang dalam nukleus. Kisah nukleus ini pula.